Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke Kitab Lego. Kita ada tiga resipi hari ini. Saya excited sangat. Saya nak buat gyoza. Dia macam dumpling. Dan kita ada tamuhan yang akan buat satu resipi yang menarik for bakers, iaitu fruit pastry cake. Dan saya pula go traditional dengan resipi my mummy yang saya rasa sedap gila, iaitu durian serawa makan dengan pulut. Okey, jangan ke mana-mana. Kentang-kentung. Special sangat kerana kita ada seorang baker yang pandai membuat kek. Saya, kalau you pergi di Instagram account dia kat sini, menunjukkan macam-macam kek. Ada kreatif dalam kawanan dia. Dia boleh buka mulut dia. Bukan kita je boleh buka. Dinosaur pun boleh buka mulut dia. Dan lagi ada nampak Puan Munira, Bapak Haus. Dia akan bersama kita nanti. Tapi sekarang saya nak tengok, saya dah makan benda ni. Saya tak ingat ibu mertua saya kat depan. Betul? Tidak dengar? Sebenarnya cikgu, kita kan peminat durian dari dulu. Bila saya, when I was growing up, and my arwah was suka beli durian for us. Kadang-kadang bisa terbakul daripada sungai road. So, bila kita beli durian, kadang ada yang busuk, ada yang tak. So, what happens is, yang leftovers yang kita nak makan pasal not so nice, keras, ataupun dia tak manis sangat, ataupun kurang baik, kita akan buat bubur. Yes, because actually, to be honest, recipe ni anda tak perlukan high quality durian. Dia akan jadi good quality, best quality because kita pakai santan dan gula melaka, daun pandan. Jadi, you cannot go wrong with it. Okay, it's just that how sweet you want it to be or how much durian you want to put. Gula melaka dia ini settle lah. Settle. Ini tadi kalau recipe Melayu lah. Recipe Melayu macam itu. So, I go straight to my dessert ke? Nak tak tu? You buat dulu lah. I nak kasih you the honor of opening the show. You boleh start terus on your recipe. Tak apa, you buat dulu. I nervous sekarang pasal apa. Saya punya gyoza ni macam tak pernah buat dan first time saya buat depan kamera. Actually nak sebut susah, so good luck to you. Gyoza senang apa? Gyoza is a famous dumpling recipe daripada China. It's a 1,000 years old recipe saya bawa masuk dalam rumah ni. Saya dah buat research. Research awak daripada video Daripada video, itu je research saya. Okay, actually dah pre-cooked apa tau, the pulut. Jadi kita dah masak pulut. So pulut tak payah cerita lah macam nak masak. Tentunya semua dah tahu macam nak masak pulut. Actually pulut ni harus dihidang hangat-hangat atau panas-panas. Okay. So, I tak tahu sekarang lah, pasti orang ni sekat pulut, kita tutup dulu. Okay, sekarang semua ni bahan kita masukkan dalam pulut. Itu saja. Gitu je? Tapi sekarang, kita tolong I kupas, nak kupas ni, dah kupas pun. Kita nak keluarkan biji dia. For your information yang kita pakai ni, durian biasa-biasa but good quality dan apa yang ada di pasaran lah waktu season. And dalam dua boxes saja. Okay, keluarkan dia punya biji. Okay. I nak cek sikit tentang santan We look at santan. Kalau dia nak lagi sedap di durian cawa, pakailah santan yang segar, yang new from the machine kita yang kita nampak kat pasar tu, fresh, okay? So, kita perlukan 1 liter. Okay tak? Tadi kita dah makan sama benda ni from the box. Ini kat mana ni? Belum musim. Tadi pergi semua sikit. Thanks for enough. Because memang ada. Kalau tak, I tak berani juga nak rasa. Sekarang mana belum musim? Mana juga? So, like I say, kalau musim, macam tak sedap ke, ataupun kurang manis ke. Pasal orang ni banyak macam Thai durian pun tak best, tapi dia boleh buat ni. Durian Sarawak is fantastic. Durian Sarawak dia macam rumusan apa? Bila kita panaskan kat sini, nanti kan dia jadi serasi. Esnya masih baki. Okay, jauh ni macam pedang kan? Itu kalau tak lebih harap. Tak tahu apa nak cakap. Okay, so buku yang tinggi. So, semua santan dan seperti yang saya katakan tadi, kalau boleh, kita gunakan santan yang fresh. Okay. Dekat pasta tu, mana dia dapat es daripada dia hilang? Mana apa? Yang box ni tak sedar Apa dia? Santan daripada box. Boleh. Kita jadi. Tapi kalau ini dia hilang. Okay, dan? Sedap gila-gila. Tu, okay lah. Next,
can you chop for me the gula melaka? Okay, gula melaka berapa banyak nak pakai? Okay, kejap. Masukkan durian. Okay, nak chop macam mana? Okay, kita nak okay, untuk... I nak beli satu, alamak. Tengok, pisau baru. Cantik lah. Kita nak chop macam mana? Chop kecil-kecil. Kita nak masukkan dalam periuk. So, sembarang je? Boleh. Mama. Okay, okay, too high. Okay, kita masukkan. Lower the heat. Okay, keras ni benda ni. Chop. Aku keluarkan yang besar ni terus. Pakailah segala pisau yang betul benda ni? Betul. Okay, rasa keras sangat. I lower down. Chop. Keras sangat. Lebih. Oh, belum sharpen kau. Stop sharpening kan tak? Okay. Oh. Tak apa, kita akan masukkan semua kan? Mahu dia tak? Lah. Astagfirullah. Kau tak cakap tadi sembarang. Sembarang kan? Okay, just share it actually, okay? I think we prepare tadi, but I cakap dengan I told the crew, jangan kita tunjuk. Saya nak buat cuba ni. Okay. Masukkan semua. Jadi. Kalau ada pengatur kan senang. Boleh. So, kalau kita beli yang gula kebesar, maybe we can use 3. But roughly, it's about 500 grams of gula melaka, okay? The better quality of gula melaka ori-ori, then nicer lah dia. Okay? Kita tak gunakan white sugar at all. Okay, not really bad. Dia masih tak. Pasal apa? Pasal ni kalau baru, dia belum sharp tau. Dia cari es krim tau nak pakai benda tu yang mana. Yelah, orang kasi buat, orang kasi pisau kita pakai. Haa, tengok. Wow, bebek bang. Sebelah dua sih. Kisah. Okey, jangan lupa daun pandan. Orang mesti tahu kita tak terhadap. Tak akulah yang terhadap. Tak tahu, tak pernah buat kerja gini. Especially this dish test, kalau mami yang buat. Mami tutup daun. Taruh daun pandan juga. Belum apa-apa dah mesti tak. Tunggu tau. Mana lah aku tahu bikin benda ni. Habis tau ngap aja. Kalau mami buat, my friend belajar. Tapi worth it lah. Worth it betul. Worth. So dah boleh campur eh? Boleh. Come, go set. Lagi. Kalau nak kurang manis, boleh kurangkanlah juga. Okay. Tak, mami taruh berapa? 10 lah. Contoh ni 3. Kalau 3 betul ni. 500 gram. Ya, tadi dia dah timbang. Dia cool lah tiga. Ya, kita tengok warna yang terbuka. Eh, belum laku ni. Lebih susah daripada durian. Betul dia betul. Memang sesuai sangat lah. Aku dapat knife baru. Aku rasa macam salah tu aku buat ni. Apa ya? Betul. Tak ada masa dia easy way dia. Oh, makan senang kan. Kau suka dia. Nak buat benda ni dah kongsi. Yes. Sila tengok eh. Eh, this is cardio, no? Apa kau punya macam halus ya? Tengoklah orang dia. Kehalusan. Dapat dia. Memang. Mesti dah, aku dah buat mak. Dia mesti satu kali ni sampai besok baru kali mak. Okay. So, remember, quality of santan and quality of gula melaka. Okay. I rasa cukup ni besar ni. Cukup eh? Ya. Tengok tak? Okay. Jangan lupa taruh garam. Oh, okey. Haa, tu dia. Okey, let it. Okey, sekarang saya dah nampak. Belum nanti dia dah mula cair. Okey, masukkan sikit. Warna tu, bukakan nanti. Okey, ada orang. Eh, durian dah taruh eh? Astagfirullah. Aduh, kau yang kupit dia tadi. Okey, durian ada soalan tak? Ada orang suka taruh dengan biji dia, boleh? Yeah, they like to put some of the biji. Mami selalu taruh biji apa? Ada, itu yang, you know, like durian yang keras. Yeah. We can put, and then they quite nice to eat, yeah. Dengan biji. Alamak, sup ni bang. Abang kasih tu. Sup si, alamak.
Tak, bulu mata ni besar. Pasal tu dah brown. Ya, ada yang besar tu. Okay, kali ni dia macam dana tukar. Kali dah betul kan? Kali dia macam dana. Tengok ni, dia dah abang. Kenapa? Gula melaka. Oh. Tengok lah, siapa yang taruh. Aku pun tak tahu siapa, tak mengaku. Bukan aku, pasal aku. Aku try a little bit, because aku cukup. Okay. Kali dia macam dana. Maai. Manis dia? Sudah minyak tu. Tak, dah cukup. So, that was enough. Okay. Ini dia. Ada sukatan yang kita taruh kat resipi kita, our recipe card, okay? Pasal this is about sukatan. Kalau tak, dia tak boleh tak kurang lemak, tak boleh terlalu manis. Stok sih. But I think I'll put more stock. Hah? Okay. Ini pasal garam ni, sampai hari ni saya tak tahu macam mana nak adjust. Habis ni dah browning kan? Okay, sementara tu, let's prepare the pulut. Okay. Okay. Ada dua cara kalau kita kat rumah. Ini perlu gaul ke tak? Perlu. Apa dia? Perlu digaul. Yang kau buat sekarang apa? Tak, maksud aku nak terus gaul ke apa? Yalah. Oh, okey, okey. Tak, kalau kita biarkan kan dia cari. Hah? Dia cari sendiri kan? Tidak dia cari. Tapi not all flesh will cari kan? Dia macam gumpal-gumpal yang semua. Sebab dia belum nak kalau boleh, semua cari dia. Okey. Faham? Eh, kau mesti tahu aku tak pernah masak. Aku tahu. Dah masak. Jadi soalan aku ni penting bagi orang yang tak pandai masak. Kita tak masak. Aku hanya wakil kepada ramai yang tak tahu masak. Kau buat gini macam aku tak tahu. Masak aja. Eh, mestilah kita disclaimer dulu. Tapi orang tahu lah. Tak pandai masak. Kita dah untuk do the presentation. Okay, warna ni dah macam betul. Okay, so saya nampak durang selawa ni macam-macam tau orang buat. Ada taruh orang kah, ada yang taruh orang pinggan. For me, my family suka dengan kecil, ada senduk sendiri. We put the pulut asingkan daripada durang selawa. So, kita taruh panas over. And up to you, you nak banyak ke sikit eh, nak banjir ke, nak sikit lah, okay? Bau dia. Aduh, hari ni. Sampai dari lah kan hari ni. Alamak. Siapa peminat durang? Sedap-sedap no bau dia. I think. Okey, durian serawa ni, dia punya secret dia secret. Adalah kalau dah kenyang pun, you nak makan dia. Ha, dia bukan pasal kita dah kenyang itu, ke tidak. Itu harus bukan persoalannya. So, kalau you kenyang ke, you tak kenyang ke, okay, you tak makan. Kan? You nak taruh some of the, you can take care. Okay. So, taruh dia ke sini. Maybe less than half tau. Then the rest kita ada tuang okay. The durian serawa. I think in a couple of minutes, you dah masak. Wah, ada juga gula melaka yang belum cari. You nak taruh apa? Setengah je? Apa dia? Setengah je. Taruh sikit-sikit tengok. Yeah, I think about that. Tak payah. So, best kan hari kita ada traditional dish. Kita ada orang putih, orang putih punya dish. Kita ada ni, mami punya resipi. Sikit-sikit dia. Eh, dah okey lah eh. Oh, that's good. That's good eh. Nampak lagi? Tu ada yang satu? Hah? Ah, okey. Okey. Bau dia dah betul, bau dia dah betul. Oh, it's not cannot go wrong lah. Ha? Kan? Cannot go wrong, everything in a pot. Senang lah, bro. Ya. Yeah. Cuma pulut ni nak bikin macam ni. Saya tak tahu bikin pulut. So, how do you make this, ya? Yeah? How do you make pulut? Kan, lasu kita dah buat juga. Rebus macam masak nasi juga. Steam pun boleh. Yeah? Oh. So, best serve bila panas. Yeah. So, pulut tak ada panas, tangi dah panas kan? Ini durian mesti. Mestilah, kena cari. Sabar. Ya Allah. Aku nak lapar. It's gonna be my goodness. Tapi aku dah exercise tadi. Wah, so okay. Aku baru pergi gym tadi, jangan memang. Ha, gila. Orang yang pergi gym dulu makan gila konon. Tak ada penanya. Okay, nak makan banyak exercise dulu, okay? Okay, so another scoop. Wow. This way. Wah, cantik sini. Hmm. This is the Malay. Bagus dah, pasal boleh buat. Aku dah boleh order. Senang kan? Senang. Kau tinggal beli santan, belum nak cakap tu. Aku order je, aku cakap aku nak ni. Dia dah buat ke? Order je. Dulu order dengan mama tu, sekarang aku dah kena. Wah. Okay, settle. I'm excited, man. Okay, apa pandangan you all semua, durian Sarawak ini. Tapi you know eh, saya makan pakai mangkuk tu. Ya. Asal ni, secara terus terang, tak puas macam-macam ni. I think it's nicer to eat like this. Dia nak kena macam ni mangkuk gitu. Kita duduk depan TV. Okay, nanti kita nak cuci kain senak. Garnish lah eh. Oh, tapi guest kita lah nanti. Oh, ya. Dia minta lagi experience. Dia ada experience. Dia boleh beri experience pada kita. Yeay, aku punya garnish. Okay, yes. Terima kasih banyak-banyak. Bagus.
saya tak nak nampak Serawak Bilan dibuat. Mana sekarang tak mimpi apa kau nak buat? Saya juga like to eat the food direct. Sebenarnya kita nak hidupkan masakan-masakan semua. Jadi minggu depan saya akan buat satu mak saya dah recommend saya. Apa yang dia recommend ni? Ya Allah. Tak, dia WhatsApp. Bukan mak saya, anak kakak saya, adik saya WhatsApp. Kejap. Saya nak bilang dulu. Beritahu dulu. Mesti nak kena beritahu. Jadi, you all tahu. Ini yang mak saya recommend. Ini masakan lauk orang lama. Daun pucuk ubi masak lemak dengan kacang hijau. Ah, wow. Tengok tu, resipi dia dah rasa. So, ini sikit. Okay. Masakkan kita punya kek. Fruit pastry cake. Okey, jom Munira silakan masuk. Assalamualaikum. Terima kasih meluangkan waktu makan. You jemput I ke rumah, you are lagi happy. Asal dia pandai buat cake, pandai masak semua kan. So, you kalau pergi dia punya Instagram, you tengok all dia punya cake. Pasal, as you know, kita ni tak pandai bake. So, kita tak memang sikit sama dia yang pakar lah. Nanti saya agak pula. Dah berapa lama you? Ya. Rasanya for customizing, buat cake customizing dah nak masuk 6 tahun rasa. Customizing lah. Tapi kalau baking, dah lama. Memang minat lah. In the family. Okay, I nak tanya satu perkara. Kalau kita nak bake, what are the qualities of a baker? Macam tu sebab betul eh. I rasa you kena penyabar. I have always find kalau macam baker yang rasanya rapi, orang tu memang macam perfectionist. That's why mesti kena sebab dia. You have to be kalau tak, cake tak jadi dan tak cantik. Itulah. Itulah dia. No wonder lah. Cake mana yang paling susah you pernah buat? Rasanya sebelum ni, I pernah buat cake di Toggle bawah show Crazy Cakes. Dia orang suruh I, every cake I buat, dia suruh buat lebih mencabar. Finally, I dapat buat satu cake ni, bentuk dinosaur. Dan I kena jadi carpenter, I kena jadi wiring man, I kena jadi sculptor, painter, segala benda lah. Berapa lama tu yang saya buat? Itu ni today. Ya Allah. It's very ideal pasal bila you ada hiasan buang dekat atas ni, you tak payah nak terbalik atau rosakkan the design. Jadi lepas kita pasang ni, it's preform, jadi you siap keluarkan. Tak payah keluarkan dari itu pun boleh. Tak payah keluarkan daripada dia punya tray tu. Tray tu pun dah boleh buat. Yes, you're right. Okay? Aku buat terasa gurat, tak tahu apa lagi nak cakap. Kita tak ada stand mixer hari ini, kita akan pakai ini dan trust me, this is how I started dulu. Pakai ini aja. Only bila dah start production dah banyak baru. You mean into MHA? Segala benda boleh buat je lah. Pukul telur nak selain gula tiga hari. Bila apa yang buat, everything lah. Correct. You want to whip anything lah. Okay, the recipe is very, this is a very basic recipe. Kita ada pisau lemon dalam ni, so it's lemon. Very refreshing. Dan kita ada sour cream. So, dia tangy and then dia ada Okay, confirm I like this type. Okay, so we are going to start. Ni you punya hand gadget ni, you tengah tekan ni je. Yeah. Okay. You tengah tekan ni. Okay. So, you punya... Padahal ni saya punya. Dia tak tahu. Tak ada makan. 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 T
sini. Jangan cakap bang, dia enggak bang. Perlu bang. Kedua. Nanti di sini ni. Kita punya. Kita punya. Okay. Kita ada gula, kita masukkan gula dan you nak clean this thing sampai dia macam putih-putih. Satu anu eh? Haa. Keep it down on the... Okay, at the same time, kita akan use some of the best here. Dah aku dah, nak lagi dah. Okay, so, I nak crackkan eggs. Aku nak tukar lagi. Dia ada kembang dan nampak. Oh, tak ada ini. It's going to be bitter. It's going to be bitter. So, just a small one. And kalau lah, ada orang lebih pasti about wax pada fruit. Kita actually boil the fruit first. So, we make it of the wax. Same like orange tea and all that. Kalau you tak nak macam... Kita goreng. Kau tak ada. Tak ada. Aku kalau buat ni, kau tak ada cakap. Nanti bising. Okay, jauh ni macam sedap. Macam sedap. One egg at a time. Jadi setiap kali you tambah satu telur, you pukul dalam 5 seconds before you add another egg. Oh, macam itu. Try. One by one. One egg at a time. Ingat bang, jadi dia buatkan. Okay. Perasaan aku macam cacat. Bunyi-bunyi macam cacat. Tak macam... Jadi yang ternaik, yang tak start. Rata tu, kita masukkan lagi. Apa incorporate air? Kita nak kasi dia fluffy. Masukkan dalam angin? Haa, masukkan. Okey, pasal apa? Saya membesar di tempat yang makanan jarang masuk angin. So, ini kenapa boleh masuk angin pula? Untung tu, ini. Masuk tu. So ini saja antara benda yang paling leceh you kena buat. Oh, dia kalau masuk juga baik. So, macam ni kalau dia dah okey. Kita tak nak kek yang terlalu banyak susu. So kek yang banyak susu nanti, buah yang kita letaknya akan mendak. So kita nak something yang ada body sikit. Tak boleh lah, kita pun tak nak lah taruh biji-biji strawberry nanti kan dia tenggelam. Okay, dah kan? Ya. I nak add some vanilla. Kita add some vanilla extract into that. Lepas tu kita ada baking, kita ada baking powder. Kita nak tambah pada kita punya tepung. Tepung apa? Plain flour. Kita tak nak macam terlalu airy, pakai cake flour, benda tu terlalu lembut. Ada difference like off of there is a difference of the strength of the scramble. So, kita antara bread flour untuk buat roti, kita ada lebih kukuh. And then, kita ada plain flour yang you boleh pakai untuk anything. Dan cake flour, specific kalau you nak. Kita ada baking powder. So, yang buat ni is baking powder, not the flour. Not the flour. Telur pun agent untuk penaik. The other agent penaik for our cake is the sour cream. Sour cream ni ada yang halal. Sometimes dia tak ada label halal, but you will look for yang ada halal gelatin lah dekat dalam tu. And then, alternatively, kalau lah you tak berapa minat nak pakai sour cream pasal was-was ke apa-apa, you boleh guna Greek yogurt. Okay.
So now I dah sorry. Tengok sekarang dia buat banyak sih ibu mesti. Kalau rasa dia very slight difference. Okay. But still okay. Sudah kan lah. So sekejap lagi ni, I tak nak you pakai tu. Oh, okay. Saya rasa satu dapur atau sebab ni. I rasa Louis. So, just fold everything in. Sambil tu, I tambahkan sour cream. Fold? Fold. So, tak apa teknik fold. Betul. Dia tak ambil home economics. Dia ambil teknikal. Apa sekarang? Yes, you're doing betul it. Betul tak? Betul tak? Oh, okay, okay. You want stand to build everything in. Wah, ini macam dah jadi dua sih. Jadi, kita tak nak macam pukul kek terlalu lama. Kalau you pakai itu, nanti kejung pula you punya kek. Kita nak kek. Kita this is a technique. Kita tak tahu. From doing kek, kalau you pakai kek selama, pukul lama-lama. Benda tu takkan kena. Saya ingat kaki you boleh kerja. Kek pun punya baju. Betul. Nanti dance. Oh, so at the same time, we are going to use the three foods very typical in a food recipe. Right. So kita ada peaches, ini dah siap slice. So we have blueberry dengan strawberry. Strawberry maybe you can quarter for me and then a stem. Yeah, that's nice. And that was I can suruh orang buat je. Bagus. Okay, sebenarnya nak kasih about what nak belajar. Lemon zest kita masukkan. Oh, ni tadi you grill tadi. Kak Linda tadi grate. I prefer to grate immediately before we bake. Pasal jadi dia punya oil dia tu macam very strong dan tak kena kita. Okay, for our pan, I'm going to share with you a tip. Because ramai orang suka spread butter and then you letak tepung. Tapi kutuk. Okay. For pan release, that is very useful. Apa pun bentuk pan yang macam yang agak tajam ke apa yang apa-apa nak keluar. So it is actually shortening minyak masak dengan tepung. Oh, tepung. So it becomes one. Jadi benda tu dah jadi spread into a paste. I dah ni dah siap dah ni. So it's a very simple. Can you repeat again? What is that? Okay, it's shortening. Shortening. Oil and butter. Oil and butter. Yes, sorry. Shortening, oil and flour. Okay. Jadi tiga barang ni equal amount. Kalau you nak buat sikit lah. Kasa nak buat 1 tablespoon, 1 tablespoon. Okay. Kalau macam I buat hilang ni, setengah cawan, setengah cawan. Okay, untuk pertama korang, aku dah tak follow. Aku dah tak tahu apa yang yang sudah terjadi. Your conversation, I don't know what you say. Saya tak faham. Ini bacon ni sector of the topic. Ini sector of the topic. So, I ada silicone brush ni. Then kita use untuk ni. Actually, this pen is very, very good. Yeah. Because dia ada grip kat bawah ni. Ya, dia senang tak melekat. Oh, okay. Dia ada jadi, kalau apa-apa, beli je lah. Di sini atau kedai tu juga. But this is a very good size for this particular cake. This set also comes in a 7-inch. Kalau you nak buat 7-inch, it's just taller lah. Okay, ini satu soalan saya nak tanya. Ya. Okay. Macam, you tahu buat for this size. Kalau you nak measure untuk yang besar and all that, how do you multiply your measurement? Math. So, kalau 5, kalau this is 8-inch, katalah this is 8-inch. If I want to multiply it into 10, so I will count the area of the radius times five. 3.142, you know? Betul lah. So, let's say lah, for an 8-inch, for a 10-inch, I cannot, my math is very bad right now. Okay. So, I think I'll multiply lah, and then see lah how to... So basically kita nak make sure tak ada tepung yang tertinggal. So you beat your bottom, make sure semua dah well incorporated, and then we can pour it in the pan. Okay, guys, ask for. There is other kinds of tepung yang boleh kita substitute kalau orang tak suka.
200 ringgit. Actually, you yes. can do. This is a very nice basic cake. It's a lemon based butter cake. Jadi, as it is, dah memang sedap. Cuma fruits ni up to you. Some people prefer to put kiwi or something lebih more refreshing. My only rule of thumb is jangan terlalu berat atau terlalu basah. Buat tu kalau nak taruh orange macam tu semua. Atau kalau durian ni. Boleh. Okey, kita nak yang durian tu tak melekat tau. Punya lah bagus. Bagus ni kau buat. You did a very good job with the creaming. Terima kasih saya. Memang biasa buat macam ni. This is called creaming. This is a creaming method. Jadi ada macam-macam style. Of course, cake juga yang you steam, we steam mostly. Tapi creaming method tak pedas pun dia bersih. Tak tahu. Suara pagi dia bersih. Lemon lah. Lemon, oh ya, dia tak ada lemon, dia tak ada lemon. Oh ya ke? Dia ada banyak batangnya sebenarnya. So, as I level, sekarang kita macam just leveling. Kita tak nak dia... This part is fun, I think. This, I want to reach you because it's going to be fun. So, Linda, dia kira. Saya dah buat. Oh, dia kira. Dia kira. Dia kira. Dia kira. Dia kira. Dia kira. Okay. Bismillah. Tak apa. Kita have this and this. Oh, definitely tak boleh. Tak boleh juga. Because nanti the food will stick. Nak tolong ke nak? Okay. I suggest. I feel my heart. I suggest kita pakai ni. Kita buat tulakan. Then the rest taruh tengah. Okay. Kau faham tak? Okay. Boleh? Kita try. Let's strategize. Kita tangan okay. Kita tangan okay. Because I think one thing people don't realize bila kita pakai tangan ni benda ni tak jadi masalah as long as we keep baking. Kalau kita tak belum dah after bake tu yang handle tak bagus kan? Sebaik-baiknya jangan nak. Okay, faham. Or have a glove on. Okay, kita dah buat belakang ni. Tak buat belakang dulu, nanti dah tinggi. Kasi dia punya, pasal air nak kena times radius, times radius, times time. Next, kau kan habis ni. Till next lah you buat cake je. No, for all of tak tahu cake and his question is very technical. Very dia mana technical person? Dia very technical person. Memang dia punya kerja. So, benda-benda ni semua I think he will enjoy lah. Okay, kau tahu kenapa aku buat macam ni tak? Pasal aku nampak kat kedai macam ni. Yelah, aku buat secara. Okay, sekarang kau masuk kan? Macam mana? Lama agak berang sini. Tak, kau buat bunga macam gini. Oh, tu dia tak kenal. Macam gini. Then the rest baru kita cover. Dia punya decoration bulu tau. Dia punya air ni mengusung dekat tengah. Tak tu bawa macam ni. Macam ni pun macam ni. Macam ni pun macam ni. Jadi bukan, bukan. Tengah. Okay, jangan tekan dia punya food pun dia letak je. Pasal kita dah tak boleh buat apa-apa lagi. Dia dah tenggelam. Tak. Semua dia punya nose dia kot. Ciumkan. Betul. Dan dia jadi kecelah. Bukan, nanti dia... Kau buat. Tak, aku cakap je. Buatlah. Tak, Izzy, you mesti kena kat gini. This is why I cannot bake, kau tak salah kan. Kan dia dah kena. Dia cantik pula ni. Tak kena sama size, kau cantik. So, dia dah ada kan? Tak boleh penuh-penuhkan. Tak apalah. Okay, boleh. Apalah bang? Nanti. Alamak, dia dah tenggelam. Kami macam mana? Okey, tak apa. Boleh. Kita mari. Asal rapat lah. Asal rapat. Kan asal rapat lah. Okey. Kena pay attention. Nanti any gaps yang tak ada fruit tu, dia akan naik sendiri daripada buah tu. Tu tak cantik ni kan? Sebenarnya kita dapat. Okey lah. Okey, so sekarang. Okey, kita cuba. This one actually is the key. Ini kita tak sama dia pun. Banyak ni banyak. Jangan tinggi. Jangan not on in one space. You kind of distribute. Oh, yeah, distribute the space. How about outside? Okay. You buat ring terus. Ni not on the room. After one ring, you can outside. Kalau tak ada air kat tengah. Come on, you buat outside. Boleh terus lah. Boleh. You buat yang nak. Buat macam cake sendiri. Memang rumah sendiri dan cake sendiri kan? So, nampak dia tak boleh cakap dia tak big ya. Dia buat. Something is making me sneezing. Sorry. Sorry, nak pedas je. Okay, so kita dah preheat oven. Oven dah preheat untuk 165. And kita guna api atas bawah je. Generally, untuk kek kita tak pakai fan force. So, fan kena tutup, api atas bawah. And then kita akan bakar ni selama lebih kurang 50-55 minit. Yeah,
segar. Tak boleh banyak. Tapi segar pun tak kalau... Oh tak. Mimi tadi macam ni kan terkumpul in one area. Tak, this is way out. You boleh taruh sini tak? Sini. Dia tak nak tinggal sini. Haa, dia nak tinggal sini. Kat tengah you taruh satu gitu lah. Cantik. So, it's really up to you how you want to design. And it's the fun part. You kalau buat dengan kids, get them to get involved. Oh, betul-betul. The colors are nice. Cantik. Yeah. Peach, ada merah, strawberry. You know what? Kita boleh cakap color macam kiwi. Can choose colors. Boleh. Dan betul. Tak nak benda yang terlalu basah. Oh, basah. So, yang terlalu berayu. Mandak. Because ini kira kan, even though you will see that later on, the blueberry, dia akan, some of it akan pecah, some of the liquid akan keluar. Tapi kalau terlalu banyak sangat, problem. Betul-betul. Okay. Dah siap kita punya cake. Okay, so sekarang tinggal nak masukkan. Bake untuk 55 minit. Yes. So, kita akan bake 55 minit. Kita tengoklah. Kita macam senang yang sebab dia buat. Senang buat. Pasal atas arahan tu, kamu boleh kalau orang nak. It's difficult as baking. Baking dia punya measurement lah. Kalau orang masak tu boleh cakap campak-campak. I don't think, saya tak rasa yang baking boleh campak-campak. I think it's very simple nowadays. Kita ada digital punya scale. So you dah siap taruh mangkuk dekat atas scissors dia, and tinggal tambah aja. Okay, baik. So kita akan jumpa Munira selepas ni kerana dia nak bikin dia punya sauce. Tunggu siap and then do the sauce. Untuk orang yang nak ada cheat day lah. Cake tu dah cukup sedap on its own, tapi kita akan tambah satu. Alright, kami. Okay, terima kasih. Terima kasih. Kita akan panggil dia lagi. Sekarang saya punya giliran. Okay, kita siapkan gyoza. Seperti yang saya katakan di awal rancangan tadi, gyoza ni adalah macam dumpling. Sebenarnya boleh cari kat tempat-tempat kedai-kedai tapi tu nampak halal. So, kita buat yang halal. And I think, I believe that recipe ni pasti hap. Kita akan gunakan rice cook untuk grill dan kukus ni nanti kan. Dah lama tak pakai, now show. Okay, boleh. Silakan. Okay, so bahan-bahannya sedang aja. Daun ting sorry ni kubis kan? Bahan-bahannya, okay, ni daun kubis. Kita letak di mana? Halus. Ah, halus. Okay, kita letak garam. Ini yang saya paling takut. Saya tak tahu berapa yang boleh. So, kita garam. Pasal apa garam ni, nanti dia pisahkan air dia. Okay. Oh, okay. So, okay, sudah eh. So, saya biarkan dia kat sini. Sebenarnya, dalam video yang saya tengok, dia letak 15 minit. Okay? Apa 15 minit? Benda ni. Oh, dia kena minit. Biarkan dengan garam jadi, tu. Jadi, air dia keluar. Jadi, kita boleh toast nanti. Kemudian, daun bawang. Hasilnya hilang. Okay, daun bawang. Pun dicincang halus juga. Betul. Okey, kita letak bawang putih. Bawang putih yang sudah dicincang. Okey. Halia. Ah, banyak kan halia? Haa. Wow. Sebab saya tak tahu. Yes. Saya suka bila benda-benda ni minyak bijan. Minyak bijan ni selalu sangkut tau. Dia paling rasa. Haa, sangkut. Pasal dia macam minyak biasa. So, okey. So, you should smell it. It's very distinct. Yang distinctive smell tau. Oh. It's just a new seed. Macam minyak kacang ya? Okay. So this is the kicap sauce. Soya sauce. Like soya sauce eh? Okay. So itu nanti saya gunakan. Dan kita letak ayam ni. Ini ayam ni adalah minced chicken. Minced chicken. Berapa gram ni bang? 150 gram. Okay. So sekarang dicampurkan semua sekali. Pakai tangan lah eh. Okay lah. Pasal orang jarang makan air tangan suami. So, hari ni saya buat. So. Nanti dia saya tahu rasa dia macam mana. Pasal kita air tangan ibu ada. Dah aku makan. Daripada air tangan kau. Tahu, makan air tangan isteri, air tangan suami bagus tau. Ya, budak-budak ada variation. Dia ada pilihan. Sekarang saya suruh dia masak. Kalau saya masak bila, pasal saya nak kita luar, yang tak. I call siap bang. Tapi aku rasa macam orang cakap, dia macam nak. Dia cuma ambil api aku. Sedap, ya.
Baguslah dia yang tapi, teaching daripada tapi habis tak pun teaching that sandwich. Remember we made that prawn sandwich, you want to try that? That creamy prawn sandwich. Okay, so saya rasa dah ini. So ini sebenarnya okay. Belum lagi status sekejap lah. Tadi tak buat. Ah, apa aku buat dulu. Tahu tak apa kan. Jadi satu dia punya isi dia punya air dia lagi banyaknya. Ya Allah. Banyak dah ada. Lah, tadi patut kau dah. Okey. Okey. So kita dah toast benda ni. So, macam this dish I tengok banyak protein and banyak fiber. Very good. Betul. I tengok dia dah suka lah. Macam healthy kan? Bukan macam memang. Ah, macam lah. Ya Allah. Dia nak big fine kan. So, okay, so ini adalah inti gyoza dia. So dia macam dumpling kan? Yeah. Yang paling susah bagi saya dia punya lipatan dumpling. So itu yang lipat. So kita nak pakai ini dia punya kulit lah. Gyoza skin ni. Yeah. Ini boleh beli dekat makin dia. Dia beli kat supermarket pun ada. Tapi tu tadi Mira ajar kita dia cakap ini you keluarkan daripada fridge. You mesti letak air pula. Wet cloth eh? Kalau tak, dia dry lah. Dia dry nanti you, bila you lipat kan, dia macam patah. Yalah, okay, dah. Boleh. Dah boleh. Dah rata ya? Okay, so sekarang. Ceruk dulu. Boleh. So, kita ambil. Sekarang saya nak tunjukkan macam mana nak lipat tu. Okay, so di sebelah eh. Dia macam betul dia pasal apa saya tak pernah lipat juga secara live macam ni. Kira apa tak? Aku tak tahu rupa dia macam mana. Itu sebilah. Okay, so nak lipat macam ni. Ini saya tengok video dia. So, kita basahkan dia punya style. Okay. Betul tak? Ini macam bagi. Tak. Dia berapa banyak aku nak buat. Satu. Perspektif. Ya, aku pun boleh buat. Sama, that's right. Okay, so it should be this skin. Ya, Allah. Ini sebab kita. Yang jojo. Biasa tak dibuka. Ini jadi sebab. Okay, dia tahu. Orang-orang aku pun tak betul. Okay, so betul kita basahkan. Basahkan tepi dia. So, sekarang kita letak dia punya isi dia, okay? So, ini dia. Ini dah betul-betul mix lah. Dah cantik lah. Tengok ni. Banyak sangat dah. Okay. Ini trial and error lah. Ya, aku. Pasal kau masih security blanket. Okay. I don't know this dish though. Okay, banyak sangat. Nanti pun. One teaspoon, okay. 2 tablespoon yang abang ambil. Awak nak take a teaspoon. Keluarkan balik. Dia sebenarnya pemurah, jadi tak terlalu banyak. Betul. Itu benda aku tak boleh tutup. Okay, so sekarang kita nak lipat macam buat epok-epok, okay? Macam kau pernah buat epok-epok? Pernah, aku pernah nampak. Nampak dengan buat. Tak pernah buat. Alamak, dia dah melekat lah. Itu tak bang. Saya nak buka balik. Kau nak buat macam ni? Tak, aku nak. Okay. Okay, tak apa. Kita buat style lain. Pasal dia dah melekat. Okay, so kita buat macam. I think less than 1 teaspoon actually. Or maybe not a 4 teaspoon. Kalau tak, dia tak berapa banyak. Alamak, dia tak keluar. Not easy sih benda ni. Dia boleh alukan apa ni? Put less, okay? Okay. Less than half pasti. Less than, I think it cannot be a 4 teaspoon. Sekarang baru aku tahu. Sekejap, aku ada masalah kat sini ni. Kena cover kan? Kena end to end. Jangan menutupkan dulu lah. Sorry, aku buka balik. Ini dah, ini. Aku belum buka. Tak. Dia pakai ni. Sorry. Dia pakai away. Nanti kejap. Aku rasa macam gini bagus. Okay, dia gini sebenarnya. Okay. Dia macam gini. Lepas tu terus, clean. Dia clean. Itu perkataan aku dah sebut. Lama tak dengar. Ya Allah, buruknya. Okey lah cakap. Buruk lah. Cikgu tu juga. Masa lagi tak pandai benda ni, maklumlah. Saya tanya ni kat besi tu benda ni. Okey, saya tak pernah ingat isteri saya. Tapi hari ni buruk tau dia. Aku kata kalau dia sedap tapi kat bawah, boleh. Aku rasa kita panggil Munira. Apa dia mesti boleh tak? Munira, you boleh tolong kita tak? Pasal apa? Yang pasal terburai kan? Tak. Aku dia benar betul. Munira. Tak lawa. Okey. You boleh tunjukkan kita tak? Antek ke? Tak tahu benda-benda tu. You tengok I punya. Tadi you buat apa? I buat ke? Tadi dia try. Dia try.
So ini tak lawa dengan daging yang dipakai, ada masalah sedikit. Okay, so first, I think isi tu tak ada banyak sangat, eh? First. Isi je. Jadi tak. Okay. Jadi ni jangan tutup terus lah, because actually dia dah sticky macam ni. So, straight away. Okay, look nice there. Okay, nampaknya kita berdua, saya dengan Linda dah ada macam belajar lagi. Kita lagi dah. Tak, aku video tu tengok tapi tak berapa. Linda sebenarnya tengah pengukit dia. Just a few minutes left. Okay, so nanti kita agak. Tak apa, Melina tolong kita lah. Boleh kecil? Ya, cuba try. Aku pun tak puas hati. Selagi aku tak faham benda ni. Ya, you can do it. Jangan pasangkan air dulu lah, pasal takut nanti. You just pasangkan half aja. Betul. Itu silapnya kita batalkan. Kamu tutup dulu. Because you straight away, you straight away. Kita kan macam mana? Kita tak faham. Tadi macam ni. And then you just use your index finger kat dalam. You just to push in, press down. Cuma dia align dengan yang atas tu lah. Okay, ni kena practice confirm. Pasal I rasa benda-benda macam jumping gyoza ni, it takes a long time. Okay, aku rasa kan dalam diam aku tahu-tahu. Dia buat kemak mom. Kalau mak dia, dia pandai buat. I rasa dia ada bakat teman. Saya dah lupa macam mana dia nak buat. Dia punya wang ni sampai ke sini. Aku tu bersih ni nampaknya masih belum lagi. It's a bit wet. Tapi kita masukkan lagi. Dia tengok dia nangis. Bagus ya, kita boleh tahu. Thank you. Aku suka buat baking ya. Looks good. Cantik. Ada datang tidak lagi? Okay, boleh. Tapi lepas dia dah hitam sikit, bawah dia, bukan hitam, dah gold sikit, you then nak kena steam. So, kita letak air sikit. Okay, so let's auto. Nak ambil air kan? Okay, boleh pula berdiri. Apa dia? Benda ni. Dia boleh berdiri dah. Ha. Dia tengok kata, tengok. Why? Macam bad bodega. Cik. Betul. Okay. Ai, cantik. Kau juga tak nampak sangat keburukan kita yang tadi. Tak nampak. Pandai kau menutup keburukan. Menutup keburukan itu penting. Jangan keluarkan air berang. Saya bilang kepada semua di sosial media. Alhamdulillah. Jadi kita keluarkan air berang. Okay. Jadi tutuplah segala keburukan orang. Ini yang betul. Okay, so kita tutup dulu. Nanti kita nak apa tu, steam dengan air. Okay, so kita tunggu. Benda ni cepat. Cepat je, jangan lukul. Actually, dia nak usikup kat Suwano. Kita dah bilang ni. Dah, apa tu, tiap-tiap minggu. Usikup. Dia lebih cepat daripada apa tu, biasa. So, bila you buat kan, nak terjaga. Okay, lepas ni, kalau airnya dah tak ada, kita letakkan minyak bijan. Okay, sekarang sudah boleh lah. Okay, taruh minyak bijan. Dah kering tu. Okay, ni aku rasa kau lagi expert. So, you just letak on top. On top this, right? All the way. Okay. Ya dah. So, kita ada lagi satu sauce nak kena buat ni. Nak makan dengan our cake. Which is the custard sauce. Ada orang suka cake dia orang ada custard. Baked pudding saya custard sauce. Vanilla sauce tu. Nanti Mulina nak ajar ni. Okay, sementara tu, bagi anda yang sedang menonton, rancangan ini sila like and share. Rekomen kepada kawan-kawan yang belum tengok lagi. Kita memang buat ni khas untuk kita rekomen lah.
resipi mana yang senang. Bagi saya resipi ini senang. Cuma yang nak paling besar dia punya lipatan. So tu nak kita dah kena praktis. Serawa durian ni memang saya tengok tadi. One pot wonder. Masyaallah. But it's not a menu. So this is a side dish. Betul. So still need to cook. Kek tu tadi macam saya tengok macam senang. Yeah. Tengok. Yeah. Tengok dia senang. Untuk uji cook, go to fitset.sg atau fitset.com. Kalau nak beli kek pan yang senang, anda tak perlu worry about your kek tu boleh keluar tak daripada loyang dia. Fitset.sg dan fitset.com. We have this round one and we are topping up the square one. Right? Very soon. Coming soon. You've done a good job. Okay, sekarang ni nak buat dia punya sauce dia. Yes. So, okay, macam ni kan. Jadi, kita nak buka, nak kasih dia ni. You cool it totally. You can cool it totally. It depends lah. Some people tunggu dalam 10 minit. Dia jangan terlalu panas. For you to handle actually. Bukan sangat untuk ini. Tapi because this pan is actually a very good pan. You tak payah nak tunggu nak kebalikkan. So you can see after dia dah masak, dia renggang sikit daripada daging. Dia dah start to separate. Okay. So let's just give it 5 minutes supaya tak panas saja tangan kita. Tapi actually it's not ready. So we don't do a custard sauce. It's a very simple custard sauce kita buat zaman mak-mak dulu. Kita tak payah buat like egg yolks ni semua tak payahlah. Kita buat simple version. So I have here custard powder. Kalau you tak pakai custard powder tu yang leceh tu orang buat kuning terlalu banyak. So we have about 3 tablespoons of the custard powder and about 2 tablespoons of sugar. I want to generally heat up the milk. Tapi kita nak masukkan sikit dulu kat sini. So the rest of it kita panaskan. Ini tak kisah, I full cream ke half cream. I always go for full cream. You can see the custard powder ni. Jadi kita tak taruh susu yang panas, nanti dia bergintil. Betul-betul. So kita just kasih dia semua dulu kat sini. Sebelum kita masukkan dekat dalam. So this is a simple steam plus. It's all the components in all custard powder. It's like a chemistry. Jangan jatuh. Memang nak kena get rid of all the lumps. So if you put everything in all together, memang you akan masak lebih lama. I find lah. Sebab kita, dia selalu clumpy. You don't dilute the thing separately first. Okay. Is this sauce the same as like the bread pudding one? Kita nak asing better, jadi kita paksa lah duduk selama berapa lama? Sampai dia pekat. It's not going to be long. Itulah dia pinch. Cuma kita tunggu ya the heat of the ring. You can see the smoke coming up already. Ini macam kita makan bread pudding, dia pun kita buka dia. Prefer to follow the French method. It's a lot of sugar, it's a lot of egg yolk. You know lah, the egg yolk content tu agak macam a bit overlooked lah. So this is, if you know a custard powder zaman mak-mak dulu pakai, this is it. And some people make it thick. And then put it in a cup as a pudding. Oh my god. Okay, I'm gonna stir maybe durian can I. Kita tengok. Masih panas kan? Kita tengok.
Singapore. This is fine. Ini jadi seorang tak boleh royal ni. Ini fine. Okay, so it's let me just show you because of the apa ni spring form function ni. You just open the snap macam tu je. Yeah. Just. Alhamdulillah, tengok tepi dia. And the caramelized sides. So, pasal kita yeah. panggil ni like a pastry instead of macam cake yeah. biasa. Dia pun tak suji sangat. It's more like a dessert pastry cake. Okay, boleh tak saya bandingkan dengan apa yang you buat? Pasal ni dia bawa dari ni. Dia bawa dari bawah. Tak tahu juga yang di sana lah. Tak payah yang di sini nanti. Tak ada lah. Biasa je. Tambah lah. Secara terus terang. Saya betul-betul ingat buat kek ni susah sangat. Susah sangat. The only thing yang saya katakan tadi, measurement tu mesti betul kan? Betul kan? Jadi, yeah. kena agak lah. Nanti boleh dah punya resipi pun kita akan upload. Jadi, anda boleh okay. ikut. Terima kasih. Memeriahkan dapur. Ya, tengah pekat. I prefer it. This consistency kalau you buat bersih ni, dia macam boring sikit kan. Betul-betul. You nak pekat boleh lagi. Just extra fast and powder. Don't be asked the sugar anymore. Sugar tu dah pekat yeah. untuk pekat. Okay, kita nak. That's the best way to cut. I mean, the master is that nice. Okay. Is it like a break knife? Yes. Break knife lah. Kita ada kita. Fair tak canggih. Serrated tu makna dia ada gigi-gigi macam ni lah. Serrated. We have it, but we don't know. So actually, you can move this onto your break knife. Because you dah buka dia punya tepi, dia senang je nak masukkan itu untuk angkat. But you can leave it on its own. This tray is very useful. Yeah, actually. Okay, so some cakes like this, I'm not a fan of putting it on a cake stand. Cake ni semua jenis yang macam rustic looking. Oh, betul. So, it looks better based on I rasa rata-rata all my cakes is on table board. Si bangga si ujian cake. Lepas ni, tengok jangan main. Tapi tak, I yang kat sini semua dia buka. Pasal apa? She wants to do something with ice cream. Oh, okay. I think buat dulu. Okay, ni dah pekat ni kira. So, then okay. Alright. And for icing sugar, kita akan letak icing sugar directly on the cake. You will be honest. Eh, jangan. I cannot rosakkan benda ni. Nothing can go wrong. Nothing can go wrong. You just cook. Masya Allah. Goyang-goyang aja ke atas. Nah. Jangan disuruh goyang. Terima kasih pasal jemput datang sini dan become your first guest. I'm very honored and very humble. Masya Allah. Banyak tu je aja yang
Mungkin habis sampai dekat. Happy you dapat serba sedikit lah tentang apa yang ilmu eh. Boleh faham sikit pasal baking sekarang eh. Dah confident? Tak tahu. Kita menjemput lah. If you are a baker and you know how to use the square pans or the round pans, what happens if garam main beli? Jadi kita pun nak tunjukkan resipi yang mereka buat. Boleh buat kalau tak. Ya, kita buat savory yang kita tahu eh. Memang berguna. So, you can kind of space to take. Not just see one call it a big thing. Jadi, kalau anda nak beli dia punya cake pan tu, pergi saja ke kedai suji.com dan juga cake pan.sg. Yang saya suka hari ini, bukan saja buat cake tau. You can see tips lah tadi tu. Tips tu yang saya rasa penting. Mana nak belajar daripada buku. Sebab saya berharga, saya nak sudah rasa masakan kita. Aku berani. Saya suruh makan bukan gini gelas tisu tau. Saya ambil mangkuk yang besar tu.
baru sedar. Ada tak yang nak bumbu lagi sambung je? Sedar kan? Okey, kalau gini kita boleh buka restoran. Bagus. Apa ni? Terbayang muka mak mertua aku. Yelah tu. Dah resipi dia? Yelah tu. Sedap kan? Okay, alhamdulillah. Really nice. Thank you so much. Mila, enjoy that. That's the list we send you. Terima kasih banyak. Share kongsi ilmu, kongsi resipi. Dan semoga anda juga akan mencuba. Tak kalau tak satu, dua, tak tiga. Then give us feedback. Yes, okay. Kalau anda ada baker-baker di luar sana, tolong masakkan ataupun kita nak tengok lah. Another kind of thing. Jadi kita dapat try yang sekali. Macam kita punya masakan yang tak sedap. Terima kasih lagi. You ada memang special hand in this lah. Boleh lah. Semua menjadi. Itu lagi saya. You macam tak agak-agak tapi you buat semua sedap. Kita ikhlas dah. Terima kasih. Terima kasih.